Tak ada laporan polis, dah berapa puluh kali buat. Masa berikut ada. Ke Malaysia dan masuk tahanan di penjara dari umur 20 tahunan. Akhirnya dibebaskan selepas dapat pengampunan Sultan Johor iaitu Sultan Ibrahim. Dan Oh hai, halo, hai teman-teman, apa kabar kalian? Jumpa lagi di channel Misari. Semoga kalian yang menonton video ini tetap dalam keadaan baik-baik saja, tetap semangat yang pastinya dan selalu berpikiran positif. Adalah salah satu berita yang sekarang tengah viral juga, beliau adalah Pak Cik Jamil, standara pidana. Kalau di Malaysia dipanggil banduan ya teman-teman. Sekarang beliau udah bebas kembali ke tanah air di Indonesia. Beliau ini dikarenakan ada pengampunan daripada Sultan Johor. Wah, terima kasih sekali ya. Mana Pak Cik ini seorang warga negara Indonesia boleh di Malaysia di penjara. Oke teman-teman, jom kita tengok video ini. Pak Jamil bin Wahab. Jamil bin Wahab. Beliau ini yang tadi dibilang bahwa beliau ini ke Malaysia dan masuk tahanan di penjara dari umur 20 tahunan. Lama. Umur 63. Artinya 43 tahun dalam penjara. Alhamdulillah akhirnya mendapat pengampunan dari raja. 45 tahun meninggalkan kampung baru pulang sekarang. Tapi bapak ini nggak tahu alamat pastinya di mana, udah lupa keluarganya alamatnya di mana. Sudah lama ya. Yang dia tahu hanya desanya dan juga tempat lahirnya dan pulang ke Nusa Tenggara Barat. Tapi tim gercep ini akan mengantarkan bapak ini sampai ke tempatnya. Oke, sekarang saya bersama Pak Jamil bin Wahab. Jadi beliau ini adalah salah satu orang yang kita pulangkan hari ini. Ya, bapak ini meninggalkan Indonesia tahun 78 Pak ya. Belum Dan lahir lagi saya. bapak ini karena satu hal di penjara di Malaysia. Waktu itu umur 20 tahun dia di sana di penjara dan sekarang umurnya udah 63 dan alhamdulillah sekarang mendapat pengampunan dari keraja Pak ya. Dan Sultan bapak ini umur Johor. 64, 63 mau 64, artinya bayangkan selama 40 tahun, 44 tahun di dalam penjara. Bapak ini namanya Jamil bin Wahab, cuma tahu bapaknya namanya Pak Wahab, ibunya namanya Siti Ma. Sudah Tinggalnya lupa di desa ya. mana Pak? Lama sangat. Desanya di mana Bapak di mana? Desa Tepas, Kecamatan Kaliwang, Masih NTB. ingat sedikit-sedikit Desa lah Tepas. ya. Kalau ada yang tahu bapak ini karena nggak tahu keluarganya hubungannya di mana. Bapak ini udah pulang sampai Indonesia, udah bebas dari tahanan selama 44 tahun ditahan. Mau pulang, kita mau pulangkan ke Desa Tepas, Kecamatan Kaliwang, NTB. Kalau ada yang tahu keberadaan keluarganya, tolong hubungi kami. Bapak ingat sama kakak adik masih ingat? Siapa kakaknya Pak? Yang dijemput ini siapa? Tanjung Balik Karimun, adiknya di kampung di Tepas itu, namanya? Hah? Khawatir. Kalau ada yang tahu, tolong hubungi kita ya. Kita mau nganterin bapak ini ke Lombok pulang. Ke NTB maksudnya. Kita lanjut ke video selanjutnya. Tadi katanya bapak ini dari umur 20 tahun. Oh, masih muda lagi ya. Sekarang dia berumur 63 tahun, antara 43 ke 44 tahun dia berada di penjara dan beliau adalah yang terlama di penjara di Malaysia ini. Tapi itulah ya, dikira bapak ini dia akan selamanya di dalam penjara. Tapi ada pengampunan daripada Sultan Johor. Terima kasih juga Sultan dah berbaik hati juga membuat pengampunan kepada bapak ini. Sekarang dia boleh bebas dari penjara dan ilmu yang ada didapat di dalam itu boleh dipergunakan, mana tahu buat usaha di sana. Pak ini sangat bahagia di hari raya tahun ini, di bulan suci Ramadan ini dapat pengampunan daripada Sultan Johor. Kita lanjut lagi ya. Setelah 40 tahun menghabiskan hayat di dalam tirai besi, 22 Mac menjadi tarikh keramat buat Jamil Wahab 63 tahun apabila dibebaskan setelah mendapat pengampunan Sultan Johor, Sultan Ibrahim almarhum Sultan Iskandar pada 22 Mac lepas. Tempoh itu menjadikan Jamil yang mesra disapa Pak Jamil Hayat sebagai banduan paling lama di negara ini menerima Paling lama. kini bebas dan kembali ke kampung halamannya di Kampung Guang Keliwang Sembawa di Indonesia awal pagi ini. Oh, udah balik ya. Mula saya tak percaya. Pasal apa?
Setahu saya tak ada laporan polis. Dah berapa puluh kali buat. Bila bekas tuan pengarah sini ada beritahu saya, masalah saya, laporan polis saya. Saya terfikir, tak ada can lah. Masa rekod tak ada. Bila laporan polis saya, mesti rekod tak ada. Saya fikir, mati dalam lah. Jadi saya tak peduli lah dunia ni. Bahasa Melayunya sangat fasih ya. Ditemui bernama di penjara Taiping pada Isnin. Jamil berkata beliau amat bersyukur kerana diberi peluang untuk menghabiskan sisa hidupnya di kampung halaman. Namun jauh dari sudut hatinya, berat untuk meninggalkan sebuah bangunan tembok besi agam yang mengubahnya menjadi seorang manusia yang berguna. Bagi Jamil, penjara pengajarnya menjadi seorang pekerja yang mahir dalam bidang jahitan apabila dia dapat menghasilkan ribuan. Ketika bapa ini bercakap, dia logatnya itu dah macam tak ada Indonesianya ya, dah macam Melayu. Yalah ya kan, dah lama pula 40 tahun lebih dekat sana. Itu juga dia dikasih mungkin ilmu juga, dia boleh menjahit baju Melayu dan blazer untuk pegawai-pegawai penjara. Sebelum dipindah ke penjara Taiping dari penjara Johor Bahru, Jamil mencari pengalaman dari bengkel rotan menghasilkan perabot seperti kerusi dan meja. Malah katanya berbekalkan ilmu agama yang dipelajari selama di kampung dahulu. 40 tahun meraihkan hari raya di penjara, Jamil memimpin jemaah lain bersolat termasuk solat hari raya. Pengarah penjara Taiping, penolong kanan Komisioner Penjara Nazri Muhammad menyifatkan Pak Jamil sebagai seorang banduan yang warak dan sentiasa tekun dalam setiap bidang yang diceburi selain disenangi oleh penghuni di penjara ini. Oke teman-teman, waktu yang cukup lama, sangat lama menurut Sari mengajarkan Bapak ini banyak hal ya teman-teman. Pesan untuk kita juga warga asing ya, kalau Sari sebagai warga negara Indonesia, teman-teman kalau mau datang ke negara orang, kita janganlah buat hal ya. Undang-undang di Malaysia ini sangat ketat, peraturan di sini itu sangat ketat. Mau datang ke negara orang, tujuannya itu harus baik ya. Ini peringatan saja untuk teman-teman yang lainnya supaya tak terjadi lagi seperti ini. Tengok kan, jadi macam menghabiskan hayat di negara orang tapi bukan bekerja, bukan mencari uang. Tapi itulah ya teman-teman, semoga jadi pengajaran dengan adanya cerita ini. Kita ke negara orang, kalau tujuan kita mau bekerja, bekerja saja. Jangan tujuan kita yang tak baik-baik. Sepatutnya vonisnya itu adalah seumur hidup. Itu nasib baiknya lagi mungkin dengan berkelakuan baik di sana, ada juga agamanya kuat juga di sana, jadi ada dapat pengampunan daripada Sultan Johor. Ini adalah salah satu kisah bagaimana Pak Jamil ini boleh masuk penjara ya. Oke, seperti apa kita dengarkan dulu. Seorang banduan yang hidup 40 tahun dalam penjara dan akhirnya dibebaskan selepas dapat pengampunan Sultan Johor iaitu Sultan Ibrahim. Dan mungkin ini adalah satu orang kata momen paling bahagia, paling indah. Apatah lagi dibebaskan hanya beberapa hari sebelum umat Islam menyambut Aidilfitri. Sebenarnya aku nak share dengan korang ni adalah cerita siapa sebenarnya banduan ini yang dikenali dengan nama Pak Jamil. Jamil Wahab 63 tahun mencatat sejarah apabila menjadi banduan paling lama yang akhirnya telah pun dibebaskan. Pak Jamil ni sebenarnya pada usia di awal 20-an dia terlibat dengan aktiviti menggunakan senjata api, mungkin melakukan rompakan dan sebagainya yang mengakibatkan ia dikategorikan sebagai aktiviti jenayah yang berbahaya dan memberikan kesan kepada masyarakat sekeliling pada tahun tu. Dan dia telah pun dijatuhkan hukuman Seksyen 5 Akta Senjata Api penalti lebih berat yang membawa hukuman penjara seumur hayat. Bukan penjara seumur hidup tau, tapi penjara seumur hayat, di mana selagi dia tak dapat pengampunan, dia akan berada kat dalam penjara itu sampai dia mati tau. Dan selepas tu berada 3 tahun, lebih kurang 83 hingga ke 86, 83, 84, 85, 86, lebih kurang 3 ke 4 tahun di penjara Johor Bahru. Akhirnya Pak Jamil dipindahkan ke penjara Taiping. Dan setelah 40 tahun hidup di balik penjara, di balik tirai besi, akhirnya Pak Jamil dibebaskan pada 22 Mac lalu. Ia mendapat sokongan pengarah penjara Taiping melalui kaedah 113 Peraturan Penjara 2000 Rayuan Pengampunan Banduan. Dan sebenarnya 40 tahun tu bukan tempoh yang sangat-sangat pendek tau. 40 tahun tu ada orang yang umur tak sampai 40 tahun, tapi Pak Cik ni boleh hidup 40 tahun di penjara
tak dapat digambarkan dengan kata-kata kan. Kita tahu kena hidup dalam penjara bukannya benda yang orang kata sama macam kita kat luar ni kan. Kita hidup di luar ni, kita bebas nak buat apa saja, tapi dalam penjara apa je yang kita boleh buat. Tapi sebenarnya Pak Cik Jamil dibuktikan bahawa sebenarnya banduan akan dapat pengampunan sekiranya ada rezeki dia, sekiranya diberikan pengampunan oleh Sultan ataupun yang di-Pertuan Agong, dan sekiranya dia berkelakuan baik. Dan sebenarnya Pak Jamil ni hidup di sebalik tirai besi, hidup di sebalik tembok-tembok di penjara yang korang tengok tu kan. Dan penjara sebenarnya yang berjaya mengubah hidup dia 360 darjah daripada seorang banduan yang masuk ke dalam penjara tu. Bagaimana dia berada dalam penjara dan akhirnya mengubah seluruh hidup dia menjadi seorang yang sangat-sangat baik dan sangat-sangat dihormati oleh banduan lain dalam penjara tu. Bila je Pak Jamil ni dapat tahu dia telah pun diampunkan dan akan dibebaskan, masa tu Pak Jamil rasa macam tak percaya lah. Sebab sebenarnya kalau ikutkan Pak Jamil ni dah beberapa kali buat proses untuk memohon pengampunan. Dan Pak Jamil ada berkongsi pada tahun 2012 ada pengampunan beramai-ramai di Johor Bahru. Dengan banduan paling lama yang diampunkan adalah banduan yang dijatuhkan hukuman selama 37 tahun. Sedangkan waktu tu Pak Jamil hanyalah berada dalam penjara 29 tahun. Jadi dia rasa macam tempoh 29 tahun dengan 37 tahun tu memang sangat-sangat berbeza. Jadi rasa macam memang takkan dapat lah sebenarnya kan. Jadi lepas daripada pengampunan yang beramai-ramai itu, Pak Jamil rasa macam dia takkan ada peluang lepas tu. Dan dia rasa macam mungkin dia akan berada di dalam penjara tu sampai dia meninggal dunia. Jadi bila Pak Jamil ni fikir, dah lalang kat sini kan sampai aku mati, baik aku banyakkan ibadah, dekatkan diri dengan Allah, dekatkan diri dengan agama dan kembali kepada fitrah. Sebab dia rasa mungkin bila dia dalam penjara, tak ada lain tempat lain selain daripada dalam penjara dan juga di alam barzah nanti. Jadi dia bersedia ke arah itu. Jadi ketika tu Pak Jamil memang tumpu 100% kepada beribadah. Dan sebenarnya dalam tempoh Pak Jamil ni dalam penjara, dia rasa macam dia dah tak hirau dah dunia luar. Dia rasa macam itulah dunia dia. Dan pada 22 Mac lepas diampunkan tu, ada pegawai penjara ada maklumkan kepada Pak Jamil, di mana bagitulah Pak Jamil akhirnya Pak Jamil dibebaskan. Dia masa tu dia rasa macam tak percayalah. Dia rasa macam terkejut. Betul ke ni kan dengar. Tapi kan Pak Jamil rasa berada dalam penjara tu sebenarnya adalah satu kebahagiaan kepada dia, satu kesyukuran kepada dia. Sebab dalam penjara lah dia banyak kenal dengan ramai bandar-bandar yang lain, pelbagai cerita kan, pelbagai kisah dikongsi bersama. Dan sepanjang dalam penjara tu Pak Jamil ada berkongsi dia ni sangat-sangat mahir dalam bidang jahitan. Sampai dia dikatakan dah jahit beribu-ribu baju Melayu, blazer dan pelbagai baju lain yang juga diberikan kepada pegawai dan juga anggota penjara. Dan sebelum dipindahkan ke penjara Taiping daripada penjara Johor Bahru, Pak Jamil juga turut berkongsi dia juga merupakan seorang yang mahir untuk melakukan anyaman dan juga rotan. Jadi dalam tempoh tu dia juga ada terlibat dalam bengkel rotan untuk menghasilkan perabot yang dibuat daripada kayu dan juga bahan-bahan semula jadi yang lain. 40 tahun tau, 40 tahun. Setiap tahun Pak Jamil akan solat Hari Raya Aidilfitri di dalam penjara, dan dialah sebenarnya imam yang memimpin setiap kali solat sunat Aidilfitri dijalankan. Okey, nak dekat-dekat raya ni kan, mungkin berita ni menggembirakan ahli keluarga Pak Jamil lah. Pak Jamil ni adalah satu bukti menunjukkan bahawa sebenarnya kalau banduan yang dijatuhkan hukuman dalam penjara tu tak semestinya akan stuck kat dalam tu, tak semestinya akan mati kat situ forever and ever kat dalam penjara kan. Sebenarnya kalau dia berperilaku baik, dan sebenarnya penjara ni adalah tempat untuk ditrain menjadi lebih baik, InsyaAllah dia juga ada harapan untuk keluar sama macam Pak Jamil suatu hari nanti. Jadi selain daripada mengimamkan setiap solat dalam penjara, tak kisahlah solat wajib ataupun solat sunat, Pak Jamil juga turut mengajar banduan-banduan lain untuk mengaji Al-Quran. Dan dalam penjara ni Pak Jamil sangat-sangat dihormati oleh banduan lain kerana Pak Jamil menunjukkan menasihat. Pak Jamil juga ada menasihati orang-orang muda untuk jauhkan diri daripada buat perkara yang jahat, mendekatkan diri dengan agama dan sentiasa berfikir beberapa kali sebelum melakukan sesuatu tindakan yang akhirnya akan membawa masa depan yang sia-sia. Jadi itu tadi kisah daripada Pak Jamil. Mungkin ada dulu kes lampaunya itu bersenjata ya, mungkin ada lakukan perompakan dan juga ada korban jiwa. Jadi di dalam sana beliau ini ada banyak belajar juga, ada boleh menjahit juga, ada membuat hal-hal lain yang berguna nanti. Boleh juga lah ya, ilmu itu nanti boleh dikembangkan, dia dapat ilmu daripada di sana, boleh nanti dia buka usaha ke, boleh kerja ke nanti di kampungnya. Pak Jamil sihat-sihat sampai ke kampung halaman, jadi mulai kehilangan
kehidupan yang baru lagi. Tinggalkan masa lalu, ambil hal yang baiknya saja dan teruskan hidupnya sampai nanti ke akhir hayat. Ingat ya, 40 tahun. Bayangkan dulu di luar dengan sekarang itu, beberapa hal yang membuat beliau sangat terkejut, berbeza yang dulu dengan kehidupan yang sekarang ini. Beradaptasi juga dengan lingkungan sekitar, perlu masa juga ya. Tapi ya, kita doakan sama-sama tetap semangat Pak Jamil untuk meneruskan kehidupannya. Kisah dari Pak Jamil ini untuk mengajarkan juga teman-teman yang dari Indonesia, kalau berbuat sesuatu, apalagi mungkin di usia dia yang cukup muda ya, 20 tahun, mesti ada juga ajakan orang, kena berpikir beberapa kali ya. Jangan terus kalau disuruh buat macam ini ke negara orang ikut saja, kena pikir betul-betul nanti kalian yang kena kan. Oke teman-teman, so segitu aja video kali ini. Sekali lagi Sari mau berterima kasih juga kepada Sultan Johor atas kebaikannya memberi pengampunan untuk Pak Jamil ini. Semoga senantiasa sehat, amin, amin. Oke teman-teman, so segini aja video kali ini. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa kalau yang suka video ini, klik tombol like-nya, komen, dan juga subscribe. Thank you again for watching. See you on my next video. Misari, bye. Selamat menyambut hari raya teman-teman.